sana ni. Luka tinggi yo. Okey. Luka. Adam, Ade. Hai. Mana Riana tadi? Adam. Ade, Ade, Safia. Ade. Wah. Wah, you like it? Adik. Eh, dia ni dah. Muka dia kena air. Coba lepaskan dia lah. Lepaskan dia lah. Kaki dia biru kepal. Wah. Wah. Eh, Rufo ni tak naik. Bang. Rufo. Dia dia main naik kat teh. Ha, dia main. Adik, adik. Mak tengah video tau. Okey. Adik Mika. Wah, Adam pandai lah. Adam, sini. Ini ada di cepat. Ini ada di cepat. Wah. Ini dah baru boleh. Tadi nangis. Angkat. Angkat. Sini, sini ada. Ada. Ani, gelungso. Gelungso. Berendam aja. Bang, lucu kan naik? Ah, naik Fitri, naik, naik. Boleh lah. Ariana. Main ni cuma masing-masing. Adik Mika, Adik Mika. Adik Mika. Sama ni berapa juga. Tujuh nak main lagi. Dia nak main air lah, Ti. Cuba mainkan adik air. Dia dia kepa-kepa ada adik adik Mika, adik Mika. Mainkan air dia. Berenang, berenang. Kan adik, adik. Cuba lepaskan dia. Bisa lepaskan dia. Cuba lepaskan dia. Tak ada macam orang putih baju anak dia berenang. Lama air. Hello, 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 hello. Mak, dia kan? Dia kan mama dia. Dia ada tu. Apa? Itu apa kita betul? Satu. Ada. Oh, Adam. Tapi betul sama apa macam lagi? Macam mana? Adam. Ya itu. Tidak main lagi tu mak. Dia kan? Ada orang kan kat sini? Tak ada. Mak kan naik dia. Ada. Baik, baik, sini. Mak kena. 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 Mak
Okay, finish. Okay.